Ini ialah kacang soya yang dah di blend. Okey. Kita nak buat. Okey. Ini ialah bawang potong, cili kering gunting halus, telur 2 biji. Okey. Tepung. Ni ialah udang kering dengan ikan bilis dah ditumbuk. Okay. Ini ialah serbuk lada. Okay. Garam. Okay, kita masukkan bawang dengan apa lada. Masukkan rembilis dengan udang kering yang dah kita tumbuk halus. Okey, kita masukkan serbuk cili. Masukkan garam. Okey, kita masukkan telur. Selanjutnya kita masukkan tepung. Okey, kita kacau rata. Kita kacau sampai rata, kita masuk air. Okey, dah kita kacau rata, kita masukkan air panas, ya. Okay. Okay, kita kacau sampai sebati. Okey, jangan lupa kita masukkan bicarbonate soda sikit. Satu sudu kecil. Kacau sebati. Okey, kalau nak masuk gula sikit. Okey. Boleh dah masuk sikit. Okay, kita panaskan kuali. Okey, kita jemputkan masuk. Bismillah. Tengok dia cantik. Okay. Siap. Gebu, sangat gebu. Bismillah. Lembut.